Kalau saya nak nyatakan di sini bahawa pelan raya kecil di Rompin ni bukan satu perkara yang main-main. Ia ada kaitan dengan maruah kita, negeri, presiden dan perdana menteri kita yang sekarang di surga bertubi-tubi. Keduanya, kawasan arwah JJ yang banyak telah berkorban. Dan saya tengok, saya dah melalui banyak pelan raya kecil, pelan raya umum, tetapi saya tengok jentera di bahagian Rompin ini cukup hebat. Terima kasih.